lagi kesihatan dekat sekolah kebesaran limau. Datanglah. Ke sekolah limau. Saya sebenarnya tak makan limau YB. Tapi YB nak bagi saya okey je limau. Allah bukan limau. Bang, besok kospen dia buat selesai sudah. Balik lah. Jantung. Berapa anggota dia ada? Punya jenis ada 4 orang. YB, terima kasih YB. Okey, selesai. Selesai YB. Alang-alang aku dah datang ni, besok Japura Limau ada buat hari kesihatan dekat sekolah kebesaran Limau. Datanglah. Ke sekolah Limau. Saya sebenarnya tak makan limau YB. Tapi YB nak bagi saya okey je limau. Allah, bukan limau. Apa tu? Sekolah kebesaran Limau ada hari kesihatan, kesihatan. Oh, sekolah. Sekolah. Oh, maknanya dekat sekolah tu ada buat program. Ada program hari kesihatan Donor Limau. Datang, ada macam-macam program ada. Maknanya hari esok dekat sekolah kebangsaan Air Limau ada buat program kesihatan. Ya. Yang kata cek gigi percuma, cek darah ke apa, kita punya badan medical check up semuanya percuma lah. Semua percuma, cek darah, cek jantung. Ada kuis, ada apa, ada cabutan bertuah. Cabutan bertuah pun ada? Ada sukan, ada larian, lari 3 km. Lari 3 km pagi. Macam-macam program lah ada YB. Kalau dia nak nampak macam tak sihat je ni, besok datang. Boleh cek semua ni. Gencir manis ni tinggi ni sini. Saya memang minum manis. Gencir manis. Siapa kencing? Kau? Apa dia kami cakap saya pula kena kencing? Kan. Gencir manis, cek gula, cek gula. Cek gula. Ingat kami cakap saya ni kaki kencing. Apalah lagi ni. Bawa ke saya. Senang kita besok datang lah. Besok lah. Bawa anak, bini ke semua. InsyaAllah.